Janganlah nak santau-santau orang sebab kita ingat hidup orang tu best sangat kita geram. So dalam hidup ni kadang kita tak mencari musuh. Tapi musuh ni mencari kita. Jangan lupa hantar pula kisah sambungan. Saya tunggu. Hai semua, kita bertemu lagi dalam kisah. Kali ni I nak share satu kisah yang dihantar oleh a uh, Shina bukan nama sebenar yang sebelum ni pernah berkongsi dengan kita yang I post cerita tentang hantu ketuk-ketuk tu dia kembali untuk share another kisah tentang santau mau Sebelum I mula cerita subscribe lah dulu flashback masa kisah hantu ketuk-ketuk tu dia ada dia cerita dia ada enam adik-beradik -adik. but now bila kejadian yang dia nak share ni dia dah ada keluarga dia dah bertambah besar so dia dah ada sembilan adik-beradik -adik. So, untuk memahami cerita ini, kita kena inform lah. Yang dalam kisah ni, dia ada sembilan adik-beradik. 4 berkahwin, lima bujang masih belajar. Ada yang sekolah, ada yang uni. Macam itulah. Yang sulung menetap dekat lumut bertugas kat situ. So, kalau kata bertugas kat situ, kita assume badan beruniform lah. Ha, uh, macam tu bertugas Shina number 2 Menetap dekat Pahang Ikut suami And then dia pun ada Berniagalah lah Berniaga sendiri ha, uh, Berniaga sendiri Tak tahulah Berniaga IKS ke Tak IKS ke Tak tahulah Tapi berniaga sendiri uh, Anak ketiga Menetap dekat Kelantan Ikut suami juga Dia kerja Bahagian medik uh, Could be Klinik Could be hospital ha, uh, Biasalah Pekerjaan orang Kita rahsiakan lah Yang keempat Yang dah berkahwin ni Menetap kat Selangor Yang ini Yang yang number 4 ni Duduk dekat dekat dengan parents. So kejadian ni berlaku waktu zaman-zaman COVID-19. Adakah anda masih ingat negara ini pernah dilanda wabak COVID-19? Tapi waktu ni negara kita dah beransur pulih. Ha, uh, so dalam PKP yang ketat tu dah beransur-beransur daripada tak boleh keluar rumah, dah boleh keluar rumah, dah boleh rentas daerah, pun dah boleh merentas negeri ya, macam tu lah. So dia dalam fasa yang dah boleh merentas negeri. So bila waktu COVID ni, usually family memang akan communicate through WhatsApp. Sebab kita masing-masing jauh. Lepas tu bila sakit tu, ada vaksin ke? Tak ada vaksin ke? Waktu tu bila... Macam yang cakap ah? Bila hari-hari tengok news, berapa ramai yang meninggal. Memang takut lah. Tiba-tiba dalam seminggu ni, ibu diam. Tak ada update anything. Selalu ibu akan update lah. Ayah pergi inilah. Ibu masak inilah. Tak ada. Senyap. Seminggu diam. Pelik. Dan lepas dah seminggu diam tu, ibu tiba-tiba WhatsApp dekat group family tu bagi tahu ayah tengah tenat yang semua ni panik lah dah lah seminggu tak ada khabar tiba-tiba tahu-tahu tenat sebab apa covid ke apa ke ibu tak nak cakap so Alung daripada lumut terus pergi shoot kat Selangor ambil parents dia bawa balik lumut sebab Alung tak boleh nak fikir benda lain macam mana nak nak nak, nak selamatkan bapak dia ni melainkan rawatan secara Islam And bila Alung bawa balik lumut ni Sebab Alung tahu kat situ Masjid dia siapa Imam dia siapa uh, Ada ada orang pengamal perubatan Islam Dia bawa dekat tempat dia lah Mudah So dalam pada Alung Fu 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 Ambil parents ni Bawa pergi lumut ni Anak-anak lain mulalah Start tanya ibu So ini POV Shina bukan nama sebenar lah Tanya mak dia Apa jadi? Kenapa ayah tiba-tiba tenat? So mak dia pun buka lah cerita Yang dah lebih seminggu Sebenarnya ayah dia sakit Mula asal ayah start sakit perut So orang ingatkan Macam ni sakit-sakit biasa angin tapi lama-lama ayah ni dah mula Meripik, meracau. Ayah cakap macam Ayah dah sedang macam dah nak mati lah Macam dah hujung-hujung nyawa lah Lepas tu dalam masa tempoh seminggu Yang ibu diam tu, ayah mula Berkelakuan Lain. Dia diam Asyik pegang perut je. Sakit perut dia Macam tak hilang-hilang. Makan tak nak Cakap tak nak. Memang dah terlantar je Bila dah tak makan kan tak ada energy lah Terlantar. Tak bergerak tak apa. Tapi Masih bernafas lah itulah yang lama-lama Ibu terus bagi tahu dekat grup tu yang ayah dah tenat ayah cuma terbaring terlantar dan perut makin sakit makin sakit tak baik-baik fikir-fikir beramai-ramaikan kaji-kaji balik bila dikaji-kaji lah ayah pertama kali sakit ni Waktu. Tu dia dengan ibu on the way waktu nak ambil adik nombor 8 dari asrama sebab cuti sekolah dah nak mula sebelum nak sampai asrama tu ibu dengan ayah ada stop dekat warung ni tau nak makan lunch sebab yelah nak ambil anak lepas perjalanan nak kedai lapor lah makanlah kejap so stop kat situ makan lunch lepas dah habis makan lunch diorang terus kalau perjalanan like macam daripada warung tu nak sampai ke asrama tu about 20 minutes macam tu ayah ni dah lah pilih jalan yang orang kata jalan pintas lah. Ha, dia tak nak ikut jalan highway biasa. Dia tak nak ikut main road. Dia ikutlah jalan kampung. Sebab nak elak jam. Dah lah kiri kanan ni. Pukul kelapa sawit. Tak ada orang langsung keluar masuk. Ayah tiba-tiba. Ah! Jerit. Sakit perut. Dia pegang perut dia dengan steering dah ter, -terkona lah Terkona kat tepi jalan break Ibu dah panik Tapi ibu tak boleh buat apa-apa tau Satu ibu tak pandai drive Satu lagi ibu pun macam Ni ni kenapa Bila kita dalam keadaan panik Kita macam tak berfikir tau Tak ada nak fikir Tak ada nak proses Tak ada nak digest So ayah ni sakit ni Sakit terjerit dah ni So ibu macam kenapa bang Kenapa ni bang uh, Tak ada jawapan Sakit tahan sakit sangat-sangat sangat sangat Nak minta tolong orang lalu lintas pun Tak ada orang Ibu dengan ayah ni duduk diam, duduk diam dalam kereta. So, ayah tahan. Ayah cuba tahan. Dalam sejam jugalah bertahan. Lepas tu, ayah lawan. Ayah cuba lawan ayah ni sambil pegang perut dia. Satu tangan. Satu tangan dia dengan steering. Teruskan perjalanan nak pergi ambil adik yang nombor 8 tu dekat asrama. Sejak daripada ayah dia kena attack tiba-tiba atas jalan tu. Itu yang ayah dia makin sakit, makin sakit, makin sakit. Dan finally, bila mak dia dah bagi tahu grup tu. Sebab ayah dah memang dah kelihatan nyawa-nyawa ikan. So, bila dekat Lumut dah sampai, Along pesanlah dekat semua adik-beradik ni, cakap, okay, aku dah sampai dengan uh, ibu dengan ayah kat Lumut ni. Korang kat rumah tolonglah buat solat hajat, baca yasin untuk ayah. Aku cuba ikhtiar sebab aku ada kena ustaz. Bila ustaz tu scan ayah, ustaz cakap ayah ni dah terkena santau. tu so, ustaz cakap ayah ni kena santau angin dan hampir kena bahagian perut. Sebenarnya ayah tak kena pun bahagian perut. Ayah duk sakit-sakit yang ayah rasa sakit perut tu tapi sebenarnya bukan kat perut yang ayah sakit sebenarnya. Santau tu terkena atas sikit daripada bahagian perut. So ustaz ni explain yang tukang hantar ni memang sengaja nak bunuh ayah. Kalau ayah ni dah terkena dekat perut santau angin tu memang tang-tang tu meninggal. Tapi kita percayakan Dengan izin Allah Santau tu tersasar Dia kena-kena Tapi dia tersasar so, Jadi orang yang tukang hantar ni Dia punya santau ni Tak dapat uh, Apa orang kata Kesan yang optimum lah ha. Dia hantar memang untuk Mati Tapi tak That's why Ayah duk sakit-sakit-sakit-sakit Sebab dia tak kena di tempat yang sepatutnya So boleh Ustaz tu boleh ubatkan Tu yang Alung duk suruh semua orang ni solat ajat lah Minta dipermudahkan urusan apa semua Syina kat rumah Buat hal Lepas dia dapat tahu yang dia punya ayah ni kena santau angin dia di apa orang kata di selubungi amarah ni. Ha, dia pula memang ada boleh nampak-nampak sikit kan. So dia adalah tahu ayat-ayat. Dia adalah tahu cara-cara nak berubat. Tapi tidaklah dia seorang perawat. Tapi dia ni dia sebab agaknya marah sangat ada orang nak santau ayah dia. Sebab dia tahu ayah dia tak ada musuh. So dia buat cara dia untuk pulangkan santau ni kepada orang yang menghantar. Tak kisah dah tak kira dia nak orang tu mampus. Berani-berani kau sentuh bapak aku. Ha, macam tu. Berani betul ke cari nak pulangkan Santau tu? So sementara tengah berubat ni Along call pula adik-adik yang dekat rumah Selangor tu Adik-adik dia yang yang lagi lima orang tu lah Yang bujang-bujang yang duduk dengan parents tu lagi kan Dia kata sementara ustaz tengah berubat ayah tu Korang kena pagar rumah Sementara ibu ayah tak ada dekat dalam rumah tu So adalah ustaz tu guide Guna garam lah apa yang nak dibaca semualah Adalah ustaz tu guide Tabur keliling rumah Yang adik-adik ni tak adalah berani sangat Macam Shina tu dia tengah berani Nak fight sendiri kat dia punya rumah kat Pahang tu kan Oh nak pulang santau tu ha, Dia pun yang lain kat rumah ni pula Berani-berani takut Walaupun tak faham apa yang berlaku kan boleh boleh takut so ajaklah kawan-kawan lain datang lah rumah yang tabu garam ramai-ramai oh ramai-ramai ingat tak seram ke sambil diorang tengah tabu garam baca-baca apa semua ramai-ramai ni nampak kelibat hitam sok bergerak sok bergerak tak tahu benda ni yang sama atau yang lain oh duk nampak bergerak ni dari satu sudut ke satu sudut semua nampak tapi semua diam, semua diam, continue je tabur sampai habis pagar rumah Dan masuk rumah, oh lega, masing-masing buka cerita, nampak itu, nampak ini Tapi semua konsisten, kelibat hitam bergerak laju, takut Tapi semua nampak, tapi semua dah pagar, so semua rasa macam okay kot, okay kot Okay kot, kita dah pagar, dia dekat luar, tak boleh masuk So malam tu, diorang pun nak tidur Tapi, dalam pada adik nombor tujuh ni pula, nak lelap, bangun, nak lelap Mata dia, bang, dengar seperti ada benda yang bosah, bang jatuh atas zing atap bilik dia balik kepada faham pula POV Shina She dengan husband Dah nak tidur dah Entah kenapa Dia kata dalam pukul 11 malam tu Dia dengan husband dia macam ngantuk sangat Selalunya dia orang akan tidur lewat Dia orang akan macam Tengok movie ke uh, Even dia personally Dia akan layan Instagram dulu ke Dia jarang lah nak tidur Pukul 11 tu Jarang lah nak lelap dah Tapi malam tu Dia macam nak lelap je dah So dia dalam Dalam padim dah nak Dah nak tidur dah Kering bunyi phone Wah kering ni <laughs> Zaman bila kering bunyi phone Sekarang pun dah silent dah Along Call. Nah, kau dah tidur ke? Lepas tu dia macam, ah nak tidur dah lah, kenapa? Kalau boleh ustaz aku minta kau datang sekarang lah kat lumut. Dia kata kenapa nak kena pergi lumut sekarang ni? Apa hal ni? Ustaz tu cakap benda yang ustaz tengah bertarung Dia dah mengamuk-ngamuk ni. Dan ustaz dapat detect yang dia nak serang kita semua. Dan benda tu sekarang ni tengah ada dekat kawasan rumah kau. Dia macam bisik dalam hati dia, ah sudah benda ni sebab aku nak pulang santau tu ke? <laughs> so dia macam, oh, oh ya, ya ke lo? Oh, oh, sebab aku adalah baca-baca kan kita semua buat solat hajat. Aku adalah baca-baca sikit, minta macam uh, ayah pulih dan benda ni berbalik kepada tuan dia. Aku ingat nak tolong-tolong ayah je. Tapi tak apalah. um, tidaklah malam ni, esok pagilah aku gerak. So Along tu macam, okey, okey, ingat. Kau kau hati-hati lah, -hati, kau hati-hati, okey? Ah uh, kalau boleh datang secepat mungkin. So, okey. Okay. okay kekang. Entah kenapa lepas Alung call tu dalam kepala dia serabut dia tetap berat dia rasa nak ah tak pernah nak, nak tidur sangat nak tidur sangat nak tidur sangat tapi dalam pukul berapa dia tak sedar dia rasa diri dia diterajang dia tengah tidur ni dia terasa diri, -diri seperti dia seperti terajang terjagalah tengok laki dia oh, elok dia tidur eh laki aku tendang aku ke tapi tengok macam tak ada ciri-ciri orang yang baru lepas menendang saya kita okay, tidur balik tidur balik tak kena lagi eh apa hal ni? Bangkit tengok mamat ni tidur je. Perasaan ke? Okey lah takpelah. Tidur balik. Tidur balik. Bang! Kena terajang lagi. Dia terajang lagi. Dia hamurkan lah. Hai lah. Kajuk lagi dia. Ni kenapa tenang-tenang orang ni? Bergaduh. Lelaki dia terpisah pisat lah bangun. Tapi dalam lelaki dia terpisat-pisat bangun. Lelaki dia lencun je. Basah. Berpeluh-peluh. -ber -ber -ber. Dia cakap kelaki dia. Kenapa awak terajang saya? Cuma so, dia kata, bila masa saya terajang awak? Dalam pada dua-dua tengah bertekak macam siapa terajang siapa. Laki dia pula bangun tu muka dalam pada terpisat tepi tepisat tu macam bernafas ni. Oh, oh, macam panik pun ada. Dia pun pandang laki dia pelik ni apa hal. Bangun pet panik macam ni dengan basah lencunnya. Dia tak basah. Sebab yelah mungkin tidur pasal aircon ke apa yang kau ni basah-basah Melencun pergi larian ke ni marathon. So dalam pada keadaan bingung. Tiba-tiba dengar bunyi salakan anjing yang banyak depan rumah dia. Beranjak. Kau rasa rumah dia tak ada anjing Liar Tak ada. Ah, sambil pula dah lah menyalak ah, oh. yang kuat. Lepas tu ada bunyi pula yang sahut menyaut Dah dia dengan husband dia terpandang. Ijak ada. Terdiam. Tengok jam kat dinding. 3, So daripada dia nak bergaduh tu Tak jadi bergaduh dah Dia terus macam Pasal ni okey takpelah Nak bangun lah Tak hajut So macam biasa Macam typical Kisah-kisah hantu Yang kita tengok dekat TV She Nak pergi solat Tak pasang lampu sebab dia biasa dengan rumah dia So daripada cahaya lampu luar jalan tu yang masuk Daripada tingkat-tingkat rumah ni apa semua dah Cahaya tu dia dah biasa Dia tahu kat manalah apa semua sejadah Dia tak perlu nak pasang lampu Sebab itu rumah dia Cahaya samar-samar ni cukup bagi dia Masa <tongan> so, dia pun ambil buduk Masa dia ambil buduk ni Dia macam tak nampak something Tapi Dia ingat perasaan dia je lah Atau Cahaya-cahaya punya biasan lah So nampak macam bayang-bayang pelik ke apa kan Tak apalah sambung ambil uduk <laughs> Kemudian dia pergi ambil sejadah Dia sambung telekom Start solat Tapi masuk rakaat kedua Mata dia melilau sikit <laughs> Tak kusyuk ni kalau melilau ni <laughs> Dia terpandang ada bayang-bayang Yang sepatutnya kawasan tu menjadi bayang-bayang diri dia Tetapi bayang-bayang yang dia tengah tengok dekat dinding ni besar Tinggi Ni bukan bayang-bayang dia Kusyuk <tuk> <tuk syuk> lagi gitu <sahaja> Solat tu solan. Makin ditenung, mula-mula melilau Lepas tu cuba nak amati pula bentuk tu Makin ditenung, makin bacaan pun dah tak betul Dah tak kusyuk <tuk syuk <tuk syuk <tuk syuk Kalau niat pun dah tidak pada solat Sah lagi tu Dia tulis belakang dia nak ada lembaga hitam tinggi besar berdiri betul-betul belakang dia. Maksudnya benda ni atas jadah ni belakang dia betul-betul. Sheena -betul. cabut telekong, campak atas jadah, lipat lagi terus pergi ke tempat dia tidur tu selubung. Hanya dengan kemunculanku, kau takut. Seluruh. Lagi tu kita assume benda tu merasakan Dia dah berjaya takutkan Sheena bukan nama sebenar Pagi tu Dia dengan husband Bersiap-siap nak pergi Kelumut lah Dia kata perjalanan mengambil masa Lebih kurang 2 jam lah Daripada Pahang ke Lumut kan So masing-masing tak bercakap ni Tak pasti Adakah sebab terbawa-bawa Perasaan siapa-tenang siapa semalam Ataupun masing-masing ni tengah gelisah ke ke sebab It turns out Dua-dua pun rasa macam tak sedar hati So bila dalam perjalanan tu Tak bercakap langsung ni Tak bercakap Senyap je Sama Sampailah masuk kawasan lumut barulah dua-dua rasa macam nak bongkar balik kisah semalam jadi dia pun cakap lah betul ke awak tak tenang saya semalam lepas ni pun cakap tak eh tapi tahu tak semalam saya ada mimpi tau saya ada mimpi buruk saya mimpi saya bersilat dengan ada satu orang ni macam orang ni daripada Jawa Indonesia tau orang tu siap marah-marah saya saya tak ingat sangat lah apa ayat dia tapi macam kamu jangan mau ikut campur urusan aku kalau kamu ikut campur kamu mampus itu yang husband dia bangun Berpuluh-puluh tu sebab Husband dia bersilat ni Dalam-dalam mimpi tu Bertarung Dia dah macam cubalah letak cokek Dia kena sepak Lepas tu Husband dia pula Mimpi buruk Lepas tu ada anjing Lepas tu dia pun cerita lah Pasal dia nak solat tahajud tu Kena gangguan kan So macam okay So maybe kita ni Kena gangguan Lepas tu husband ni dengan dia pun Cakap yang Dia orang ni Dari tadi, tadi senyap je Sebab masing-masing rasa Macam diperhatikan Dalam kereta tu Nanti bila masuk kawasan lumut Baru rasa perasaan tu macam Vap hilang Kot lah ada benda menumpang Lepas tu benda tu belah Ah macam tu lah situasinya <silence> Alhamdulillah sampai-sampai Sheena and husband dia sampai dekat lumut Sesampai je kat lumut tu Ustaz minta garam kasar lah Limau puruk lah Lada hitam lah dengan apa Kelapa muda Semua lain ada Kelapa muda je tak ada Allah Nak dijadikan cerita Kelapa muda pula tak ada Mana nak cari kelapa muda ni But it's okay Lumut kan Lumut kan dekat dengan bangkok Kan macam ada kawasan-kawasan peranginan so macam okey kot boleh kot cari buah kelapa easy peasy lemon squeezy nak dijadikan cerita tak jumpa orang yang menjual kelapa Hmm. carilah dekat kedai aunty Indian yang jual-jual bunga ni kan. Kadang-kadang kan dia orang ada jual kelapa apa semua. Tanya-tanya tak ada, tak ada, tak ada, tak ada. Pusing ni. Dah berapa dah ni cari-cari kelapa. Tak jumpa, jumpa. Last-last ada satu kedai aunty Indian yang dia orang pergi awal Tadi lah nak cari sebab kedai aunty tu jual bunga kan. Eh. So aunty tu kau balik dia kata, "Eh, dia ada, dia ada satu kawan yang dekat belakang rumah tu ada pokok kelapa. So, why don't you go there? Macam tengok maybe dia ada kelapa muda." Ah, uh, ada dah bagi tahu dah, I dah bagi tahu orang tu yang you guys are looking for kelapa muda. So okeylah pergi. And diorang pun dah dalam hati ni memang dah tahu lah. Kalau Dah macam ni pergi rumah orang Buah kelapa ni jangan harap lah Harga dia murah Haa dah lah Siapa nak pergi ni kelapa tu Tak tahu kan Okay tak apa So tak apa Janji dapat buah kelapa ni Pergilah Pergilah rumah Uncle Indian tu Uncle Indian tu Sendiri tau Sendiri panjat Pokok tu ambil Buah kelapa tu untuk diorang So dia minta okay bayar Kena bayar eh Jangan-jangan minta-minta orang free eh. Okay so dia bayar Apa semua settle Jam dah menunjukkan dalam pukul 7 Allah Allah pukul 7 ni Dia orang pun tak nak lah Atas jalan Waktu-waktu maghrib ni Benda pula Keluarga dia orang Tengah kena attack ni kan Okay lah dah dah Balik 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 Laju-laju ni Pergi nak sampai dekat rumah Along tu sebelum Maghrib lah Dalam Pukul tujuh setengah Macam tu Aunty India tu pun Call balik dia orang Aunty India tu call Kakak Ipa dia actually Girl Tadi You ada kah rumah uh, Uncle Indian tu You ambil kelapa kah So dia orang cakap lah Oh ada-ada dah beli semua Thank you thank you Uncle tu banyak sendiri apa semua Oh oh all okay lah All ok Dia kata ya masa-masa dia orang Punya sesi berurusan-berurusan ni -berurusan tu All okay Oh Uncle tu sudah kena hard attack lah Semua tu diam attack Ya, yeah, ya. Yeah, no ambulance coming. No ambulance coming. Going to take the uncle to hospital. But all okay, ah, your clapper all okay. okay. so, dia katalah, okay, okay. Thank you sangat. So nanti nanti dah sampai hospital semua bagi tahu what mana dia orang nak visit. So dia macam, ush. Uncle tu kena heart attack. Uncle tu baru lepas tolong kita ni. Sudah so, dah start overthinking. Uncle tu kena heart attack sebab tolong kita ke? Dia kena tempiasan tau Benda ni hantar kat keluarga kita ke? Lepas tu dekat rumah Along tu Sampai lagi adik-beradik uh, Yang dari Kelantan tu Baru sampai Dia cakap ada berselisih tadi Dengan ambulans Ambulans tu ke? Yang bawa uncle tu? Mungkin Tak tahu Keadaan berlaku dalam sekelip mata kan Pukul tujuh dah dapat kelapa Thank you, thank you Terus balik rumah Lepas tu tujuh setengah dapat call pula Lepas tu adik pula lalu Nampak berselisih dengan ambulans Memang macam movie lah dia kata Daripada siang tadi kebetulan tak jumpa Buah kelapa Memang dramatik tau oh. Tapi dia orang masing-masing mengharapkan uncle tu ok lah sebab esok nak pergi visit So ok, bahan-bahan pun dah lengkap Ustaz pun dah start lah dia punya proses untuk merawat ayah Buat macam-macam ni Dia pun tak pasti ustaz tu buat apa Tapi benda tu memang susah Nak dicabut lah Jadi ustaz tu after After dah berapa lama dah tolong-tolong Ustaz tu cakap macam ni lah Rasanya semua malam ni kena balik juga rumah Selangor Which is rumah ibu ayah dia lah Kena balik-balik kat sana Takut ada benda yang dia tanam kat sana So kita tak boleh nak rawat dekat sini Sebab benda kat sana tu yang kena rawat dan kena hapuskan something yang dia tanam. Takut ada orang tanam something dekat rumah tu. Tengok keadaan ayah ni sakit ni. Sakit sangat. Lepas tu ustaz pula cakap, ush tak boleh nak settle malam ni sebab kena bawa balik rumah. Macam frust lah. Frust. Bukan frust dekat ustaz tu. Rasa ustaz tu useless ke apa. Tak. Tapi frust dengan keadaan. Macam, ya Allah berapa lama lagi ayah aku nak kena tahan sakit ni kan. Tapi sebab ini pun salah satu ikhtiar untuk selamatkan ayah. So tak apalah. Malam tu pulanglah So mahu pulang balik rumah Rumah induk lah kita panggil eh? Rumah parents kan Balik lah semua Yang mana yang sampai daripada oh, so Kelantan tu Let's go lah eh ha, Gerak semua Sebelum diorang gerak Ustaz pun bagi tahu lah Dia kata nanti Ustaz akan datang dengan Ustaz punya guru Dengan Ustaz punya pembantu lah uh, Ustaz akan bawa tim lah Untuk bantu rawat ayah ni semua Okay lah So bila semua pun nak Dah bersiap-siap nak balik Kakak ipar dapat another phone call Uncle Indian tu Meninggal Walaupun tak ada bukti yang menunjukkan uncle tu kena tempias ke apakah atau memang dah ajal ke tapi dia orang tetap rasa sedih lah. Mendiang bantu dia orang panjat pokok kelapa tu jual kelapa tu untuk ayah dia orang dapat berubat jasa mu dikenang uncle dia tak letak dalam email so i don't know kalau family dia ada visit family uncle tu ke apa ke so kita tak tahulah bab tu so kita tak perlu berteke teki macam oh kau orang tak pergi visit ke dah tak jadi pergi visit hospital tak pergi ke visit kat rumah ke dah tak payah sibuk dia tak include dalam email i pun tak tahu you guys pun tak perlu overthinking okay apa yang kita boleh buat is semoga apa saja ibadat uncle yang uncle dah buat kebaikan uncle buat kat dunia akan membantu karma uncle Dalam uh, Fasa next life uh, Itu kepercayaan orang. Uh, jadi kita harap Bagi dia good karma In the next life Sekarang ni semua orang dah balik Selangor So Ustaz kata nak sampai malam The next day tu So Ustaz and team Belum sampai tau So sambil nak tunggu-tunggu Ustaz ni Budak-budak lelaki ni Pergi Smoke lah Kat luar Abang-abang ipar ni semua Abang-abang long Abang-abang ipar dia Pergi smoke kat depan Damn dalam dia orang tengah smoke-smoke ni macam dalam 10 meter je kat depan tu jalan jalan raya kat depan depan rumah tu dia nampak ada benda macam terhempas tau fuck jatuh eh masih macam tertumpulah dia 10 meter dia tak jauh tapi tak tak jauh tak dekat so tak nampak jelas apa yang jatuh so masing-masing macam nak pergi dekat nak tengok dalam dia orang berjalan nak mendekati apa benda tu Benda tu bergerak Bergerak tapi macam bergegar Bergerak Bergegar Gegaran Gegar. Tak tahu ni apa ni So dia macam eh Ini ni Alien ke Tak fikir benda lain tau Just fikir macam Sebab ah. dari, dari atas Nampak macam ada jari-jari banyak ni Spider ke Bukan spider <tip> Benda tu stop Dan benda tu macam Bergerak ke arah dia orang ah, oh, Sudah semua lari masuk rumah Lari masuk rumah Intai daripada pintu depan Tak nampak apa dan tengah bercerita, tengah explain kau orang kat dalam rumah ni Ustaz and pun sampai Ah, lega Ada ustaz dah sampai, lega Ustaz sampai Ustaz naik rumah Waktu ustaz ni naik rumah, sekejapan Shina rasa takut dan berdebar Dia pun tak tahu kenapa Takut sangat Dia nak pandang ke ustaz tu pun dia takut Tak boleh Dia takut Kenapa Shina takut? Dia lawan perasaan takut dia Dia sangat takut berdebar Jantung dia nak gugur dah ni Dia tak tahu kenapa So ustaz tu pergi rawat bapa dia Apa semua Ustaz tu lama lah Ustaz tu tarik santau tu apa semua Okay Alhamdulillah Alhamdulillah Santau tu telah pun dikeluarkan daripada ayah dia Ayah dia serta-merta tak sakit Perut dah Cuma ayah dia tetap lemah long line Cuma ustaz tu adalah explain Okay ayah kena pantang ni apa semua Nak pulihkan balik dalaman ayah dia Sebab bila terkena santau ni Benda tu makan dalam Bila makan dalam It's not about organ failure ke apa Ni rohani ke rohanian So adalah benda-benda yang Ayah dia kena buat Untuk pulihkan dalaman Bila kita dah terkena santau tu juga Dia ada dalaman dia yang dah bocor So lepas ni mudah untuk orang hantar So ustaz tu adalah bagi amalan-amalan Untuk macam Uh, kuatkan balik pendinding diri uh, Macam tu So Ustaz kata yang lain-lain kena standby Ustaz nak check kod Ustaz buang tadi Ada yang kena tembias Atau memang ada yang Dah dihantar juga Kan Along call semua orang Yang Cakap benda nak mengamuk Nak attack semua orang kan So Ustaz nak kena scan semua-semua Sheena Dah menyuruh belakang mak dia So okay Yang lain scan dulu Scan dulu Scan dulu, scan dulu. Okay dan mak dia kata Ustaz boleh tak scan anak saya ni Yang seorang ni Dia tunjuk Ni lah Sheena lah Takutlah ada apa-apa kat dia Lain macam ni perangai ni Tiba-tiba ni So Ustaz tu pun scan dia Sheena I need more echo Sheena Itu saja kisah yang I ada untuk kongsi dengan kalian kali ini tentang kisah Santau. So, apa, -apa pun, ayah pun dah sihat dan saya harap ayah dan family bahagialah. Tak ada gangguan apa-apa dah. Cuma apa yang saya boleh cakap kat sini, kadang-kadang kita ni, kita tak mencari musuh. Kita memang dah jaga dah sebaik-baiknya hubungan kita dengan manusia. Kita jaga dah. Kita berbuat baik, kita tak tak sibuk hal orang. You know, macam ini saya tengah nak nak, nak, nak bagi orang faham lah tentang macam mana ayah dia boleh kena ni kan. Kadang-kadang yang kita Buat Dengan hidup kita Ada orang lain Yang tengok dari jauh ni Yang tak ada kena dengan kita ni Sakit hati Berdendam Dan memilih jalan untuk menyantau Kadang-kadang ustaz yang merawat dia akan cakap ada musuh ke apa Usually orang akan cakap tak ada Lain lah kalau orang tu mempunyai pekerjaan dia along ah, long. banyaklah musuh dia Macam orang yang kerja duk buat kerja-kerja kampung ni Apalah sangat dia nak berbusuh dengan orang Melainkan ada orang yang dengki tengok dia Pekerjaan dia, keluarga dia Orang teringin nak ada tanah macam dia You know macam banyak-banyak lah ha, Kalau itu kerja kampung Kalau kalau orang-orang bandar ni mungkin ada jiran sakit hati tengok dia Eh bahagianya dengan suami suami dia Kerja elok, bagus, anak semua semua bagus Orang tu tak dapat apa yang dia nak Tak semena-mena kita tak bermusuh pun dengan orang tu Orang tu santai santau Sebab so, nak tengok kita hancur Ada setengah orang macam tu So dalam hidup ni kadang kita tak mencari musuh Tapi musuh ni mencari kita Berhentilah berkompak-kompak life dengan orang Kadang kita tengok orang tu gaji elok Kerja hebat, kereta banyak Family bosah Kita tengok dia ada segala-galanya Hello Dia mesti ada ujian Tuhan adil Tuhan Kita nak apa kita doa Orang tu mungkin kuat berdoa Engkau tak berdoa Lepas tu kau nak marah orang tu hidup best Tak boleh lah macam tu Janganlah nak santau-santau orang Sebab kita ingat hidup orang tu best sangat Kita geram Kita boleh bestkan hidup kita Kita jangan compare hidup kita dengan dia Dan kita tak tahu tau Kadang-kadang kita rasa hidup kita tak best Orang tu best Kita rasa geram Ada orang lain pula Tengok hidup kita best So tak payah fikirkan Compare hidup dengan orang lain Just fikir Compare hidup kita Dengan hidup kita yang 10 tahun dulu Dulu rumah kita tak ada katil Lepas tu sekarang kita dah ada katil You know Bila compare dengan orang lain Memang tak akan rasa Puas So dalam hidup ni Kalau kita nak bersaing Bersaing je lah dengan diri sendiri Tak payahlah tengok orang tu Hidup senang Kaya-gaya Hebat Ah dia ni nyabah aku. Eh jangan. Tu jangan kerana hasad dengki kita kita nak musnah kau orang. Kalau matilah orang yang disantau tu, dah membunuh tu. Kalau anda juga ada kisah yang lebih kurang sama atau kisah berbeza, apa saja kisah mistik dalam hidup anda yang anda mahu kongsi dengan kami, hantar email ke alamat yang tertera di bawah. Sehingga kita bertemu lagi lah in the next video. Okay? Bye. Assalamualaikum kepada Shina bukan nama sebenar jangan lupa hantar pula kisah sambungan tentang lima jin yang mendampingi anda saya